لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, pertamanya marilah sama-sama kita mengucapkan syukur yang sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat dan limpah kurnianya. Kita masih lagi diberi kesihatan yang baik, diberi ketenangan dan hidup, walaupun dunia pada ketika ini sedang dilanda oleh virus yang sangat dibimbangi. Walaupun sebagai orang beriman yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, kita semua tidak akan lupa untuk bertawakal dan berserah kepada Allah Subhanahu wa taala, di samping kita melakukan segala ikhtiar untuk mengelak dan juga untuk membendung penyakit ini ataupun virus ini daripada menular dan juga bertebaran dalam negara kita yang sangat kita sayangi ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dalam situasi ini kita hendaklah sentiasa mengingati pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ihfazillaha yahfazka." Jagalah Allah, nescaya Allah akan menjaga kamu. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Jagalah Allah Subhanahu wa taala, nescaya kamu akan mendapati Allah berada di hadapan kamu. Yakni Allah, kamu akan mendapati Allah dan sentiasa bersama dengan kamu, membantu kamu, memberi petunjuk kepada kamu untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kamu hadapi. Ta'araf ila Allah fil rakha' ya'rifka fi syiddah. Ya, ingatlah kepada Allah, kenalilah Allah, pedulilah Allah, peduli kepada Allah Subhanahu wa taala fil rakha', pada ketika kamu berada dalam kemudahan, kesenangan. Ya'rifka fi syiddah, nescaya Allah akan peduli kepada kamu ketika kamu berada dalam kepayahan dan kesusahan. Idza sa'alta fas'alillah. Apabila kamu memohon, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, apabila kamu mohon, pohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang cukup masyhur yang terdapat dalam senarai 40 hadis himpunan Imam An-Nawawi rahimahullah yang dikenali dengan Al-Arba'in An-Nawawiyah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada malam ini saya akan memulakan siri-siri kuliah Maghrib yang diadakan secara dalam talian. Memandangkan dalam situasi ini kita tak dapat untuk mengadakan perhimpunan di sebagaimana biasa, ini menyintai kuliah-kuliah ilmu akan memenuhi surau dan markas bagi mengikuti kuliah-kuliah pengajian yang disampaikan oleh para ustaz atau para alim ulama. Namun dalam situasi sekarang ini, semua itu kita tak dapat lakukan, namun kewajipan kita menuntut ilmu tidak boleh dibatasi dengan apa saja situasi. Karena itu saya mengambil langkah ini untuk tetap menyampaikan kuliah pada ketika Maghrib, walaupun saya tidak mengetahui siapa yang bakal mendengarnya. Sebagaimana jika saya menyampaikan kuliah di masjid, di surau ataupun di markas
Kerana saya tahu ada orang di depan saya yang sudi mendengar. Walaupun dalam talian ini saya tidak mengetahui siapa yang bakal mendengarnya, tapi sekurang-kurangnya saya dapat meneruskan kebiasaan yang baik yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu menyampaikan sikit sebanyak ilmu yang diwarisi daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu ilmu yang berteraskan kepada Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam siri-siri kuliah Maghrib ini, saya akan membaca satu bab dalam kitab terjemahan Sahih Al-Bukhari yang diterbitkan oleh Kelang Book Center. Ini satu terjemahan yang cukup lama, satu terjemahan Sahih Al-Bukhari yang cukup lama. Terjemahan hadis-hadis, terjemahan hadis-hadis yang terpilih yang diusahakan oleh beberapa orang penterjemah daripada ulama Indonesia, iaitu Haji Zainuddin Hamidi, Haji Fakhruddin Hishhas, Haji Nasaruddin Taha, Johar Arifin dan Rahman Zainuddin. Yang terjemahan Sahih Bukhari ini saya gunakan dalam pengajian Sahih Al-Bukhari di Matin. Alhamdulillah, sudah pun masuk ke jilid yang kedua. Kemudian saya sambung lagi satu lagi majlis di setiap hari Sabtu di Masjid Batu Dua Lama, iaitu jilid yang ketiga. Dan malam ini saya tidak akan sambung sama ada pengajian di Matin ataupun di Batu Dua Lama. Sebaliknya, saya akan membuka bab yang baru, iaitu Babul Marad, bab berkenaan dengan penyakit. Mudah-mudahan hadis-hadis yang kita baca dalam bab ini, yang di antaranya menyebutkan tentang penyembuhan, kesembuhan, asyifa. Jadi kita bertawassul dengan ilmu yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui Rasulullah ini. Kita bertawassul bagi kita mohon kepada Allah agar Allah menurunkan asyifa, kesembuhan, sebagaimana Allah menurunkan Al-Qurannya, ayat-ayat suci dan juga hadis-hadis Nabi-Nya kepada kita dan menjadi penyembuh kepada penyakit-penyakit dalam batin manusia. Maka begitulah juga kita mengharapkan Allah menurunkan asyifa ataupun kesembuhan daripada langit untuk menghapuskan virus yang sedang melanda dunia pada ketika ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, marilah kita mulakan pengajian kuliah Maghrib kita ini dengan baca Babul Marad dalam kitab terjemahan Sahih Al-Bukhari dalam jilid yang keempat. Jilid yang keempat, muka surat 35, bermula daripada hadis 1600, hadis yang ke 1657. Hadis yang pertama, An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, iaitu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu telah bersabda, "Ma min musibatin tusibul muslim illa kafara Allah biha anhu hatta syaukati yushakuha." Kata Nabi SAW, tidak ada seorang Muslim, ma min musibatin, tidak ada satu musibah yang menimpa seorang Muslim, melainkan Allah akan menghapuskan dengan musibah itu dosa-dosanya, sekalipun musibah itu sekadar satu duri yang menusuknya. Jelas daripada hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bahwasanya penyakit suatu musibah, dan musibah ini ditafsirkan oleh ulama dari segi bahasanya. Kata Imam Al-Kirmani, fil lughah al-musibah ma yanzilu bil insan mutlaqan, segala yang turun menimpa manusia secara umum, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Tetapi fil urf, kata dia fil urf, dalam percakapan uruf, musibah ini ialah ma nazala bihi min makruhin, apa yang turun menimpa manusia daripada sesuatu yang dibenci oleh manusia, seperti penyakit, kerugian, kemarau dan sebagainya. Jadi semua musibah ini
Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan ia sebagai penghapus dosa. Jadi sebab itu, apa sahaja yang berlaku di dunia pada hari ini, daripada perkara-perkara yang kita tidak sukai, kita kena yakin bahawasanya itu semua adalah takdir daripada Allah. Di samping kita berusaha untuk menghadapinya dengan segala kemampuan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, usaha kita itu akan beri pahala kepada kita. Namun pada yang sama, kita kena pasrah, bertawakal kepada Allah, kena sabar. Kita sabar, dan kesabaran itu selain daripada memberi pahala, dia juga akan menjadi kafarah, ini penghapus dosa bagi kita sekalian. Hadis yang berikutnya diriwayatkan an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwa yu'aku wa'kan shadidan famasistuhu biyadi faqultu ya Rasulullah innaka la tu'aku wa'kan shadida faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum faqultu dhalika anna laka ajraini faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajal summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yusibu adhan min maradin wa ma siwahu illa hatta lahu sayyiatihi kama tahuttu syajaratu waraqaha. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, saya masuk ke tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang menderita sakit. Saya lalu raba dengan tangan saya. Kata Abdullah, dia masuk menziarah Rasulullah yang sedang sakit, lalu dia mengusap Rasulullah dengan tangannya, dan dia merasai badan Rasulullah sangat panas, tubuh Rasulullah sangat panas. Lalu kata Abdullah, saya berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, penyakit anda ini sangat berat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, benar, penyakit saya ini amat berat, sama dengan penyakit yang menimpa dua orang di antara kamu. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sakit, maka seolah-olah penyakitnya itu sekali ganda daripada penyakit orang biasa. Lalu saya bertanya, memohon penjelasan daripada Nabi SAW, kenapa demikian? Adakah, kata Abdullah, adakah kerana anda mendapat pahala dua kali ganda? Rasulullah menjawab, benar. Setelah itu beliau berkata, setiap orang Islam yang mendapat bencana penyakit dan lain-lain, maka Tuhan akan menggugurkan, yakni mengampuni dosa-dosanya sebagaimana pohon kayu menggugurkan daunnya. Hadis ini, sebagaimana hadis yang pertama tadi, menjelaskan kepada kita bahawasanya kesakitan, musibah, termasuk juga penyakit, kesakitan yang menimpa kita itu, jika kita redha dan kita bersabar, Allah SWT akan menjadikannya sebagai kafarah atau penghapus bagi dosa-dosa yang pernah kita lakukan selama ini. Hadis yang berikutnya, an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin ya'uduhu faqala sallallahu alaihi wasallam la ba'sa tahurun insyaallah faqala kalla bal hiya humma tafuru ala shaykhin kabirin hatta tuzirahu al-qubura. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa na'am idzan. Hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat seorang lelaki yang sakit untuk menziarahinya. Beliau setiap kali pergi melihat orang sakit, beliau, Nabi SAW, kata Ibn Abbas, setiap kali menziarahi orang sakit, maka beliau akan mengucapkan la ba'sa tahurun insyaallah. Tidak mengapa, baik saja insyaallah. Ini diterjemahkan oleh penterjemah. Tapi dalam syarah-syarah hadis, para ulama mentafsirkan la ba'sa, tidak mengapa, maksudnya bersabarlah kamu, tahurun yakni mutahhirun. Tahurun dengan makna mutahhirun. Tapi tidak mengapa, bersabarlah kamu, karena kamu akan disucikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari dosa-dosa kamu.
Dan sebahagian ulama mentafsirkan la ba'sa tahurun insya-Allah, tak mengapa, bersabarlah, Allah akan menyembuhkan kamu, Allah akan menghilangkan penyakit kamu, insya-Allah dengan izin atau dengan kehendak daripada Allah. Namun lelaki ni dia seolah-olah berputus asa, telah putus asa, lalu dia mengucapkan kalla bal ya humma, tidak mungkin, kata dia. Padahal Nabi telah mendoakan untuknya, sepatutnya dia aminkan saja. Bila Nabi kata la ba'sa tahurun insya-Allah, dia mengucapkan amin, mudah-mudahan begitulah ya Rasulullah. Tapi dia menzahirkan seolah-olah dia telah putus asa, lalu dia berkata kalla, tidak mungkin ya Rasulullah, bal hiya humma, akan tetapi penyakit yang menimpa aku ini adalah demam panas, tafuru ala syaikhin kabir, demam panas yang bergelojak, yang nyata pada seorang tua yang telah tua seperti aku ini, hatta tuzirul qubur, demam panas yang penyakit yang begini kuat ini, ataupun demam panas yang begini kuat, jika menimpa seorang tua seperti aku ini, maka alamatnya tuziruhul qubur, akan membawanya ke perkuburan. Jadi dia bercakap seolah-olah dia telah pun putus asa. Maka Nabi pun membalas, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa na'am izan, kalau begitu tanggapan kamu, maka akan jadilah seperti itu. Jadi hadis ini menggambarkan kepada kita bahwasanya pada ketika kita sakit, betul juga pada ketika kita ditimpa dengan satu musibah, dalam situasi sekarang kita ditimpa dengan virus dan sebagainya, kita jangan putus pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya, kita perlu yakin insya-Allah Allah akan melihara kita, akan menjaga kita. Oleh demikian, kita perlu banyak berdoa, banyak munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meninggalkan dosa-dosa, mendekatkan diri dengan Allah, dan insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan membersihkan, dan Allah akan menghilangkan virus itu, insya-Allah. Dan hadis yang terakhir untuk kita pada malam ini, kuliah kita kali pertama ini, insya-Allah kita baca satu lagi hadis yang terakhir, kemudian kita sambung pada sisi-sisi yang lain, insya-Allah. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala Nabi SAW, la yatamannayanna ahadukum al-mauta min dhurrin asabahu, fa in kana labudda fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Dari Anas radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Nabi SAW bersabda, janganlah sekali-kali salah seorang daripada kamu mengharapkan kematian kerana sesuatu yang menimpanya daripada kemudaratan, sama ada sakit, kerugian dan sebagainya. Jangan mengharapkan kematian. Kalau ia tidak dapat berbuat lain, kalau dia terpaksa juga mengharapkan kematian kerana tidak ada jalan yang lain lagi, maka hendaklah ia berdoa kepada Allah, Allahumma ahyini, wahai Tuhanku, hidupkanlah daku, makanatil hayatu khairan li, sekiranya kehidupan itu yang terlebih baik untukku, wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li, dan wafatkanlah aku, yakni matikanlah daku, jika engkau mengetahui bahawa kematian itulah yang lebih baik bagiku. Jadi kita tidak berdoa direct minta kematian, kerana kita sendiri pun tidak tahu kalau kita mati nanti macam mana kehidupan di sana. Mungkin ada hutang-hutang yang belum kita bayar, mungkin ada dosa-dosa yang belum kita mohon keampunan Allah. Jadi kita pulangkan kepada Allah apa yang baik. Seperti kita beristikharah, kita pulangkan kepada Allah, dan kita minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala, Allah yang menentukan apa yang terbaik bagi kita. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, dengan keberkatan ilmu yang disampaikan oleh Nabi SAW kepada kita,
ibarat hujan turun daripada langit yang membawa kesuburan dan rahmat, maka begitulah juga kita memohon daripada Allah dengan keberkatan ilmu dari Rasulullah ini, agar Allah Subhanahu Wa Taala melimpahi kesembuhan, melimpahi dengan penyelesaian bagi masalah yang sedang kita hadapi pada ketika ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik warham wa tahannan ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuuna shighara. Allahumma rabban nas adhibil ba'sa ishfi wa anta syafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba.